Dua-dua kepala jamu ni dulu orang susah. Yo, sir. Kenapa you gelak? Saya gelak sebab tadi saya naik kereta. Lepas tu? Saya bagi hon. Okey. Orang tu balas balik hon. Kelakar sangat. Actually, Datuk yang gelak ni kenapa pula, Datuk? Oh, actually. Ya, yeah, actually. Yeah. Kenapa I gelak? Ya, yeah, kenapa you gelak? Kita kat mana ni, Datuk? Padang golf. Itu yang I pelik. Kenapa, Datuk? Ada pula mamak-mamak ramai-ramai duduk kat padang golf ni. Buat apa?
Siap main di kibarat lagi. Datuk. Ya, saya. Mulakan, Datuk. Ya. Dia mulakan. Wow. Datuk. Ya. Bunker elok, Datuk. Kalau ditrain kan memang elok. Kita dekat par lagi, Datuk, belum bunker. Wow. Wow, wow. Jauhnya, Datuk. Mana tak jauh. Memang jauh. Jauh mana tu, Datuk? Sampai Danau. Sampai Danau. Elok, border pass pun masih hidup lagi. Ya, Datuk. Korang dengar. Kita pergi. Ya, ya, ya. Datuk. Ya, saya. Maklumlah sekarang perniagaan. Maklum tak datang, Datuk. I mean you something there. Yeah. Yes. Datuk. Ya, saya. Perniagaan I bertambah maju, Datuk. Oh, yes. Yeah. Actually, dah saham di SKL lebih kurang mencecah 2.5 juta pound sterling USD. Banyak, ya. Banyak. Saya pun tak tinggikan diri sangat, Datuk. Saya pun lebih kurang juga. Banyak. Sikit je saya. Oh, berapa, Datuk? Maybe the something is 24 million to drop. Fountain. Banyak, Datuk. Banyak. Yeah. Banyak. Banyak punya merepek, Datuk. Datuk. Ya, yeah, saya. Memandangkan kita akan berbesan, kan? Ya, yeah, saya. Apa kata kalau kita memperkenalkan anak-anak kita? Kebetulan pula, Datuk. Yeah. Anak saya ada di sini. Ada, Datuk? Ada di sini. Boleh saya tunjukkan pada Datuk? Oh, kebetulan juga my son pun ada di sini. Your son is betting here. Yeah, let's go. Come here. Ya. Mana anak apa? Ini dia anak saya. Wow, dah besar. Siti Nur Enjoy. Siti Nur Enjoy. Ya, saya. Muka mak. Muka mak. Muka mak. Tak, ya? Yeah. Anak ngayah kena peluk. Weh, tak kena peluk. Malu tak orang. Masa ni lah peluang. My son dah besar. Ya, Datuk. My son pun dah besar sekarang. Dah besar siapa? Weh, hai kau. Hai. Dia. Hello, Papa. Hello, Papa. Tak suruh cakap pun, ya? Ikut Mak. Sehat, Datuk. Ikut Mak. Yeah. Jangan sebut Mak kat sini. Kenapa, Datuk? Mandu dia ada. Siapa? Ya, yeah, Luna. Elok sangat, Datuk. Hello, yeah. Daddy. Dua-dua masuk air. Ya. Lu jangan hina aku ni. Tidak. Oh, saya ada ada business partner saya. Ya, business partner saya. Ya. Mana dia? Mana dia? Tak apa, kita jumpa lagi, ya. Ya, tak apa. Driver, tolong ambil. Oh,